A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit penjelasan berkaitan dengan ayat 75 hingga ayat yang ke 80. 80 suratul Waqiah. Bermula daripada ayat fala uqsimu bimawaqi'in nujum ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Okey. Ayat ini terkandung dalam satu surah yang sangat popular dalam kalangan masyarakat Melayu, suratul Waqiah. Dan suratul Waqiah ini dia sebenarnya surah yang back to back penjelasannya dengan surah Ar-Rahman, surah sebelum. Surah Ar-Rahman, surah sebelum surah Waqiah. Dan apa yang menarik dalam kedua-dua surah ini adalah bagaimana penjelasan daripada Allah tentang 5 fasa. 5 fasa. Surah Ar-Rahman bermula dengan pengagungan Quran, kemudian diikuti dengan penciptaan. Allah menciptakan makhluk, kemudian Allah terangkan tentang azab neraka, kemudian Allah terangkan pula tentang balasan syurga, dan yang terakhir, fasa yang terakhir adalah bagaimana syurga itu di-upgrade. Manakala surah Waqiah dimulakan dengan penjelasan tentang golongan yang paling tinggi, muqarrabin. Kemudian diikuti dengan fasa golongan kanan, kemudian fasa golongan kiri, kemudian fasa penciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan surah ini ditutup dengan keagungan Quran. So ayat 75 ini adalah bagaimana Allah bersumpah dengan tempat-tempat an-nujum, tempat-tempat pertama diartikan sebagai bahagian tempat turunnya Quran, sebab Quran ini turun secara staggered. So setiap tempat penurunan Quran itu Allah bersumpah dengan tempat itu. Dan an-nujum juga boleh diartikan sebagai bintang-bintang. Bagaimana bintang-bintang di langit itu perlu diperhatikan sebagai lokasi-lokasi strategik. Bukankah ahli nujum itu ahli kaji bintang ataupun ahli tilik bintang itu memandang kepada bintang-bintang di langit lalu melakarkan masa depan seseorang? Jadi Allah bersumpah dengan bintang-bintang ini suatu sumpah yang besar. Innahu laqasamun, dan Allah kata bahawa sumpah itu sesungguhnya apa yang disumpahkan itu adalah sumpah yang besar. Lau ta'lamuna azim, kalau kamu tahu akan kebesarannya. Bila pernyataan pada ayat ke-76 ini hadir, lalu kita perlu perhatikan tentang bintang-bintang di langit terutamanya. Selain daripada maksud pertama tadi, bahagian-bahagian ataupun tempat turunnya Al-Quran. Apa yang kita boleh perhati tentang bintang di langit dengan keagungan Quran, keagungan Quran. Kerana ayat 77, 78, 79, 80 semuanya tentang Quran. Semuanya tentang Quran. Tapi kenapa Allah relatekan Quran ini dengan bintang-bintang? Secara ringkasnya saya boleh kaitkan ada 3 benda. 3 benda Quran ada similarity dengan bintang. Pertama, bintang itu berada jauh nun di angkasa. Dan kedudukan bintang itu adalah tetap dulu, kini dan selamanya. Dan kita tak mungkin boleh merubah kedudukan bintang di langit. Begitu juga Quran, dia tetap hurufnya, ayatnya dulu, kini dan selamanya. Dan kita tak akan mampu untuk merubah Quran walau bagaimana usaha dan ikhtiar kita pun. Sama macam kedudukan bintang tadi, walau bagaimanapun usaha dan ikhtiar kita, kita tak akan boleh mampu merubah kedudukan bintang. So itu similarity pertama. Yang kedua,
fungsi bintang di langit? Fungsinya pelbagai. Antara lain adalah kalau yang melihat bintang itu sebagai nelayan, misal kata di tengah malam melihat bintang, adakah mereka menikmati keindahan bintang? Tidak. Tetapi mereka melihat bintang untuk mengetahui arah tuju, di mana arah utara, di mana darat yang terhampir. Jadi bintang itu dilihat, bagi nelayan melihat bintang sebagai mencari arah tuju. Jadi kita melihat Quran juga mendapat panduan dan arah tuju. So itu persamaan kedua, similariti kedua. Kemudian yang ketiga lebih menakjubkan adalah apa beza kita nelayan dan astronomer melihat benda yang sama, objek di langit yang kita panggil sebagai bintang. Kita melihat bintang hanya sekadar di satu objek yang berkelip-kelip, ada cahaya mungkin ratusan ribuan tahun cahaya daripada kita, dan hanya sekadar itu. Tapi nelayan tadi melihat bintang, dia melihat suatu objek yang boleh dijadikan arah tuju, memandu supaya dia tidak sesat di tengah laut. Apa lagi usaha dia untuk mendapatkan panduan berada di tengah laut selain daripada kompas? Tak ada, bintang di langit. Dan bandingkan pula dengan astronomer. Astronomer, adakah bila melihat bintang tu hanya sekadar bintang? Tak. Ilmunya lebih jauh dan lebih dalam. Pengetahuan mereka lebih jauh dan pelbagai, sehingga terciptanya teknologi-teknologi yang luar daripada bidang pengetahuan kita. Kan, teleskop Hubble misal kata, semata-mata nak melihat bintang yang sangat jauh itu. So, kenapa berbeza tiga kelompok ini memandang bintang? Beza dia adalah apa keperluan mereka dan apa ilmu yang mereka ada. So, sama macam Quran. Ada orang melihat Quran hanya sekadar bacaannya. Ada orang melihat Quran hanya sekadar ilmu tajwidnya. Ada orang melihat Quran hanya nak mencari hukum. Ada orang melihat Quran yang lebih jauh, lebih dalam lagi, berkaitan antara satu ayat dan ayat yang lain. Ada orang melihat Quran untuk mencari tadabbur, dan adanya ulama-ulama tafsir kita melihat Quran dengan penuh kekaguman dengan ilmu-ilmu alat yang ada, sehingga kan tak tidur malam, sehingga kan tak kahwin-kahwin, sehingga sampai ke mati cintanya kepada Quran itu sangat mendalam dan sangat luar biasa. So, cara kita melihat Quran dan cara kita melihat bintang, basically ada persamaan rapat antara keduanya. Sebab tu Allah bersumpah dengan bintang, fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. Dan itu adalah sumpah yang besar kalau kita tahu. So, mungkin itu antara glimpse daripada tadabbur yang kita boleh dapat, pernyataan bagaimana Quran itu dilihat begitu besar dan azim dan mengagumkan, begitu agungnya Quran, dan Allah datangkan contoh bintang di langit. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.